Meditation. Tapi untuk layman Kalau kata kan Bahasa pasar Kita panggil TCC Senang kan nak, nak ingat But as I said earlier What is it It's a substantial Individual work So maknanya sub, Makna substantial means It will take up A chunk A large chunk Of your time Of your effort Sometimes duit huh? um, And also Ada juga orang Ada emotional punya investment huh? dia, dia rasa macam Dia nak buat benda betul So dia spend time Dia rasa Emotionally Invested dalam tesis dia uh, ni perkara biasa pada budak uh, apa final year Dan nak keluar kan so ini individual work ter am um, is it terakhir yes lah kiranya lepas tu mungkin nak ada ip ip tak ada individual dah And then after that your uh, internship I. kan li of a final year student normally eh kita buat thesis uh, on your during your final year on a chosen topic selalunya kita bagi pilihan pada uh, student dapat pilihan uh, sorry student dapat peluang untuk choose sendiri topik dia huh? which is related to the field of study maknanya real estate lah mesti related kepada real estate and undertaken under supervision so i highlight supervision sebab di sini supervisor you tugas dia bukan saja untuk guide you bukan saja bagi idea bukan saja correctkan your draft but also supervisor pun bagi markah ada markah supervision okay? Uh, of an assigned lecturer. So um, supervisor tak boleh di um, boleh ke kata tak boleh dipilih. Boleh lah sikit-sikit pilih. Kalau you chop dari awal ah uh, mungkinlah dapat siapa yang you berkenal lah untuk jadi you punya supervisor. But normally kalau katakan you terlalu ramai lecturer tu dah terlalu ramai orang approach kan uh, untuk discussion katakan enam um, orang pergi ke the same lecturer Dr. Yasmin Uh, kita tak bagi enam orang tu kepada Dr. Yasmin. Mungkin tiga Dr. Yasmin yang lain tu kita assign lah kepada orang lain. Ha? Bagi orang lain. So itu maksudnya assign lecturer. Maknanya walaupun you boleh approach in the beginning dan you boleh cok. Uh, tapi at the end of the day kita akan berikan. Kita akan assignkan kepada you. Your supervisor. FYP. Kat luar orang panggil FYP. Kenapa itu tulis kat sini? Sebab nanti kat luar entah you punya um, uh, boss dia sebut FYP. Lepas tu tak tahu apa itu FYP final year project ah. Ha? Sebab diorang orang lain universiti, lain dia punya sebutan, eh, lain dia punya term. ah ha, so nanti tak ada layu terkiah-kiah what is FYP tak tahu apa. FYP tu uh, thesis lah. ah ha? sama dengan juga dengan dissertation and in some universities dia panggil research project. Sebenarnya kita ni under research project kan? Eh no, uh, apa kita panggil? 3007 academic, ah, academic project. Ah, academic project pun betul. How many words? Ada orang pun tanya juga berapa perkataan. 10,000 words is a guide. Dia mungkin 80,000 at the end of the day. Dia mungkin 120,000 at the end of the day. So maknanya ini target kita lah ha dalam lingkungan ini. Plus minus 10% katanya, 10 atau 20%. Uh which is kalau kita convert 10,000 ini ha untuk menyiapkan 10,000 ni memerlukan 50 hours of your time untuk buat thesis sahaja. Tak termasuk nak pergi field work, tak termasuk jumpa supervisor tak termasuk apa lagi um, apa lagi ya uh, um, literature review sebab ini penulisan eh 50 hours ni penulisan 10000 words uh, itu kita punya guidance so 50 50 hours kalau you kerja 5 tak ada 5 jam cannot penat ah uh, 5 jam sehari katakan 2 jam sehari uh, berapa hari you kena kira sendiri ah uh, benda ni eh uh? takes a lot of time to that's my point Elements apa? Thesis ni melibatkan apa? Working alone. Ya yeah, betul. Ha? Walaupun you boleh jumpa kawan tanya-tanya-tanya tak ada at the end of the day it's your work. Would you work alone? Supervisor pun boleh boleh bagi guidance saja. At the end of the day it's your work. Research base. Mesti ada element research di situ. Ha? You mesti mendapatkan data. So nanti uh, tak, today not going to talk about data. Uh, itu bila dah masuk um uh, research KG. methodology ya yeah. 50 50 jam ni kalau kita bagi dengan 14 minggu dia lebih kurang 3.6 jam seminggu ah ha, seminggu tau tapi seminggu tu uh, ini solid hours ah uh, hmm. maknanya uh, betul, uh, yang dah cantik faham tak 10000 words tu yang dah cantik dah dah termasuk draft sekali so if kalau I jadi you I akan double lah that amount sebab nanti you akan kena edit kan you yeah. pergi supervisor, supervisor betulkan you punya thesis. so maknanya more than that lah. Tapi baguslah Dr. apa uh, Sezul dah tolong kirakan. Uh, research base, I don't want to touch on the data type whatever, itu semua nanti dah masuk SEM depan. You akan didedahkan under BIX1002, uh, research methodology. Masuk kelas tu, lepas tu you akan belajar lah apa itu data, apa jenis data dan sebagainya. But it's going to be research-based. Ha? Sama ada um, keluar sendiri cari data you which is primary data ataupun gunakan data sedia ada which is secondary data. Then uh, significant time and effort. And I said dalam kurungan tu sometimes money. Ya yeah, juga sebab sometimes kan dululah especially kalau kena keluar jumpa orang physically kan, kena keluarkan duit, taksi, kena keluarkan duit, LRT. Kadang-kadang kena bagi token lah juga ada sometimes tu. I dulu kalau I supervise orang, I akan bagi um, cendera hati kepada student tu untuk diberikan kepada supervisor uh, kepada interviewee-nya. Sebab sometimes you need to bawa buah tangan kan betul tak? Uh, untuk token lah orang kata. Bukan rasuah. Ah, ha, bukan. Nak cakap thank you. Sebab uh, interview ada satu ben, uh, satu apa etik dia lah etika which is at the end of the day you kena bagi sedikit token lah. Ha? Huh? Uh, kalau student contohnya student PhD nanti dia bagi token uh, dia bagi voucher Aeon ke voucher Jasco ke asal dia uh, so tapi kalau um, it's not dia tak wajib tak wajib tapi maknanya kalau you bagi token tu maknanya good lah kan uh, dia dia nak tunjukkan terima kasih lah kepada orang yang you you interview tu um, kalau you buat apa nama survey Kan sekarang online kan? Online tak perlulah. Ha, online sekarang dah tak ada duit. So I said sometimes money because depends on the situation. Okay? Ha, kalau kata MCO lagi, oh nak na'azubillah, MCO lagi sampai lah next year you tak boleh keluar, maknanya everything has to be done online, then you don't have to fork out any of your own money lah ha, because everything's done online. Substantial number of credits. I will show you nanti kenapa I cakap substantial, besar dia punya kredit tu. Ha? I will show you sekejap lagi. Uh, now, thesis structure ke mana macam ada tertinggal something lah, satu slide tertinggal. But anyway tak apa, kita pergi kepada thesis structure. Okay, kita kata 10,000 words betul. So 10,000 words tu akan dibahagikan kepada these five chapters. Okay. Five chapters. Uh, kenapa bentuk dia macam cross? Uh, nanti ada viral pula, Dr. Has tunjuk salib, mampu. Eh? Tak ada. I just want to show you kita ada 5 chapter tetapi second chapter tu literature review kenapa dia tangan dia panjang kenapa dia besar eh, dia punya uh, rectangle, angle dia punya box tu is because you spend a lot of time di situ literature review uh, maybe bukan time juga effort uh, effort pun year juga ha? sebab you kena baca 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 so i will show you apa yang apa yang terlibat ha? what will be involved uh, in each chapter chapter 1, your introduction, I colour it um, different from the others because chapter 1 is essentially what you produce next semester. Kan? Next semester sepatutnya buat research proposal. Faham? Tetapi research proposal tu ialah your chapter 1. Huh? So that's why you need to do a good, you, make, you need to produce a good research proposal. Because if you produce a good research proposal, then your chapter 1 tu dah cantik. Uh, you don't have to uh improve lagi in the second uh, in in apa semester 2 maknanya you dah save a lot of time there Okay. so what is chapter 1 the introduction chapter which equals to your research proposal tadi chapter 1 is the heart i say dia punya jantung dia punya engine dia punya road map a huh? a plan the the uh, the big plan that gives you the required direction of your whole thesis of your chapter 2 chapter 3 chapter 4 chapter 5 buat dengan betul supaya you have a good guidance katakan say lah anything happens lah in the in the in the coming in the future say your your lecturer sakit ke lecturer unable to supervise you ke ah huh? say whatever reason lah ah huh? you won't be lost if you have a good uh, research proposal chapter 1 ah huh? because you dah you dah discuss awal-awal dengan yang you, so you dah you dah set you going to do this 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 ah steps ni dah clear daripada awal so means that it pays to have a good research proposal uh, because If anything happens in the future, you can always refer back to your research proposal itu. Tak perlu lagi dah nak um, nak pergi cari supervisor. Contoh supervisor dilantik jadi apa menteri, apa pembantu menteri ke apa kan. Ah, have to go out of UM a lot. No time for you kan. Takkan nak paksa dia baca sebab dia dah busy. So, you have this lah. Contoh. Chapter 2, what is it? Uh, I said there reading. You mesti baca. So, chapter 2 requires a lot of reading. Uh, kenapa nak baca? You mesti baca other people's work. Uh, untuk untuk menjadi asas your work. Uh, you bukan buat original sangat tau. Uh, that's why you kena baca orang lain punya kerja. Sebab so, you need to accumulate, you kena kumpulkan the theory, uh, the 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 um, the knowledge, uh, the information daripada other people's work, then building on that baru you um, produce your own work. Uh, dia mesti ada something dia, mesti grounding, uh, dia mesti ada foundation. So foundationnya ialah teori-teori yang you dapatkan daripada other people's work. Uh, that's why it's called literature review. Sebab so, you kena um, uh, BM panggil apa literature review Zul? Uh, kajian so, literasi ke literatur ke? Ah, uh, kajian lah. That's why dia it involves kajian kan it involves some kind of analysis lah. Uh, of what? Literature. Literature refers kepada other people's work. Uh, the journal articles nanti ya, uh, some books ke ataupun sometimes sekarang kita dah accept lah online punya materials ah. Huh? The apa apa nama tu? Uh, online um news portal for instance kan dia punya dia punya write up tu kita dah terima sebagai literature tak ada masalah youtube pun boleh sebagai literature huh? youtube punya video clip macam-macam sekarang dikira sebagai literature so janganlah ingat literature tu shakespeare kan ha huh? not necessarily written form saja literature tu banyak bentuk uh, bukan saja uh, apa um, journal paper so you need to read a lot Uh, dia selalu seluruh orang sangkut kat sini dekat chapter 2 ah uh, so dia junior senior selalulah uh, dia sebab masa inilah juga nak buat uh, business valuation punya um, assignment masa inilah juga nak buat um, ni ha uh, land acquisition punya um, report lepas tu re, uh, rebuttal report lah uh, masa inilah uh, that's why kena bahagikan masa tu dari awal you have to um you have to strategize you have to um, apa plan your time well Now, then after reading, you have to analyse lah what you have read. Analyse meaning you have to group them together. Ah, uh, this comes under this subheading. Uh, sub ataupun ini comes under this subtopic. Ataupun ini saya nak buat table. Uh, saya uh, atapun ini saya nak buat. Uh, the that's the analysing part. Bukan saja baca, but you need to susun. You need to organise. Ah, uh, organise your the ideas from what you have read. Uh, melalui label ke ha, uh, tulis semula ke dan sebagainya lah. That's why that's why yang ini setengah kalau you baca kat internet setengah dia kata structured literature review. Ha. Ha dia tak panggil literature review saja dia panggil structured. Macam ha, mana apa masuk structured tu you boleh search internet lah. Ha dan juga ini pun coming soon lah kan kita nak dedahkan aja hari ni. Okay but um, apa nama tu uh, that's why nanti saya cakap kat you kenapa kita Uh, apa you kena buat uh, lepas dah dapat information, what is chapter 1, 2, 3. 3 is your research methodology ataupun methodology chapter. Methodology ni macam ni lah, ha, cakap from in your chapter 1, you dah ada satu plan tau, you, I want to conduct uh, interviews ataupun key, inter um, um, apa nama tu, expert interviews or survey, questionnaire survey. I want, I want tau, chapter 1 tu planning planning ya, ha? ingat planning kita nak buat apa dalam your research proposal but tetapi bila a few months in the future kan um, mungkin you punya research research objektif berubah sedikit ataupun aim berubah sedikit katakan tiba-tiba oh, you baca-baca-baca oh dapat lagi idea nak buat something else or MCO nak uzbilah oh, lagi teruk so tak boleh langsung keluar ke whatever lah so you kena, uh, you kena fine tune kan you kena tukar you have to change your uh, methodology that you have planned in your research proposal. So now during um in your chapter 3 you tell the reader what you did to get your data. Apa yang dah dibuat tau. So chapter 1 um uh, is essentially your research proposal. Apa yang you plan nak buat. Ha? Huh? Tapi along the way something uh, could happen that makes you that uh, that makes you change your Um, research objective satu ataupun uh, all the research objectives ke. Ada student terpaksa buat macam tu. My student terpaksa tukar semua. Ha, so maknanya, bila dah, dah, dah ditukar, apa yang dibuat, the actual work done is different from what has been planned. Ha, so you report that in your chapter 3 methodology. Macam mana you buat data collection? Macam mana you buat data analysis? Uh, that's what you report in this methodology chapter. Accordingly, sekiranya you dah tukar method-method dia kan, you go back to chapter 1, tweak lagi kena betulkan balik ha so it's ongoing dia bukan satu proses yang dah siap chapter 1 tak sentuh dah dah siap chapter 2 tak sentuh dah no if there's any changes you have to go back to chapter 1 if there's anything uh, in, apa uh, along the line that that requires some changes you need to go back to chapter 2 dan sebagainya chapter 4 Chapter 4 is reporting uh, findings and discussion ataupun uh, results and discussion. So findings tu untuk kualitatif data, results tu untuk kuantitatif data. Kalau you buat interview, you panggil dia findings and discussion. Kalau you buat um questionnaire survey, you panggil dia results and discussion. Okey, uh, macam itulah lebih kurang. Uh, so in this chapter what you'll do is you are going to report the results uh, dah tadi kan chapter 3 tu um, inform the reader apa you dah buat untuk dapatkan data macam mana you analyze data macam mana how you analyze the data but chapter 4 itself is the analyze data and what the data mean uh, what they mean dan uh, uh, you kena kaitkan baliklah ah uh, dengan um, you punya aim of the uh, of the research you nak buat apa sebenarnya you aim to um, to to explore the effect of COVID-19 on on uh, retail. Um, sorry, on on consumer buying habits, whatever lah contoh. Okay. So kena kena report balik, uh, kena report lah result daripada survey you tu. Apa yang you dapat daripada survey you tadi? Uh, dan apa maksud dia? What does that mean? Kan? Apa significance result tu? Oh, ini menunjukkan bahawa uh, daripada my findings, it shows that uh, most Um buyers, most consumer still prefer to buy vegetables uh, in the physical store. For instance, nah, itulah you kena uh, tu, apa um, discuss apa maksud dapatan you. Finally, chapter 5 conclusion is when you summarize. Bukan summarize, you um, you you yalah summarize conclude. your findings conclude tapi pada masa ini jangan harapkan supervisor untuk tulis untuk you untuk bagi idea untuk you sebab you sekarang ini dah sampai ke chapter yang last sekali whereby you have done your literature review you sendiri done your data collection you have done your analysis you dah report dia punya findings so untuk conclude of course who knows better huh? Um, uh, your work rather than you kan of course you akan come up with the main conclusion ataupun uh, main findings. Ha? So jangan harap masa ni pergi kat um, pergi kat apa Sezul. Sezul saya so, nak tulis apa chapter 5. Tak boleh lah bukan Sezul yang buat research tu. It's you. So ha, that's why it's very important daripada awal tu you sendiri buat jangan harapkan supervisor sangat. Supervisor guide-guide-guide je. Ha anggaplah ini baby you, baby yang bentuk cross ni ha. Ha, macam muka macam baby pun kan, ini kepala warna hijau ni, ini tangan so at the end of the day, you dapatlah satu baby which your thesis the 10,000 word punya uh, punya work tu, is all your own work guys okay, saya nak tambah sikit kalau macam Dr. Haskan kata tadi betul because kita sebagai supervisor, kita just comment based on what you have produce So kalau you produce tu so ada ada cacat celanya kita komen untuk improvekan ha. lagi supaya dia lebih lebih cantik, lebih uh, bermakna lah sebagai disertasi. Kan nanti ada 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 setengah student yang datang kat kita nangis tak tahu nak buat apa. Kita pun nangis sekali lah sebab so, kita pun tak tahu nak buat apa. <laughs> This is your research, not your supervisor punya research. Ha, betul. Sebab sebab you you fikir you think that your lecturers know everything You ingat, kami tahu ke semua No. Especially things yang you sendiri pergi ke field, you sendiri buat the research, kan? Macam mana kita nak nak uh, advise something yang kita cuma selama ni kita kita ni um uh, got the what do you call it on the back seat saja. Tiba-tiba tanya direction. You are the steering wheel tau. Uh, sepatutnya you lah yang, yang decide. Mana you nak bawa you thesis tu? Adakah you nak bawa ke garage? Adakah you nak bawa masuk longkang? Adakah you nak bawa parking tepi jalan? I ha, nak you nak ikut bawa. highway ke, you nak ikut jalan lama ke, you ha, yang tentukan. Betul. So the good thing about this is kalau you positifkan diri you, you daripada day one you anggap this is my work. Ha, daripada awal lagi macam tu. Bukan this is Sezo's work yang cuma saya ni jadi RA dia. Research. Bukan. Nah, bukan. It's your work. Ha, jangan ingat you bekerja untuk your supervisor. It's your work. Ha, itulah seorang pelajar. That is the attitude of a Mature, uh, student ni ada masuk third year. Itulah attitude yang kita nak from you. Uh, malangnya tak jumpa kan. Mana CKC ada tak hari ni? Kita CK. jumpa online saja. So tak bolehlah nak. ni. Okay now, learning strategy. Ini yang penting. Bukan penting kenapa tau. Because I don't want you to look at it as SO, oh kerja lagi. Oh I have to do this just to pass my, um, just to get my degree. I want you to strategize sebab if you do this well, you boleh naikkan you, you boleh lonjakkan your your CGP. Eh, eh sorry, your PNGK. Ha. Contoh, ada satu student tu daripada awal sangat sederhana dalam 3.5 3.6 macam tu dia punya dia punya ni. Dia punya PNGK. Ha, suddenly dengan thesis yang bagus tu dia dapat 3.8 dekan pula. Tak pernah dapat dekan seumur hidup. Faham tak? You can do this. Ha, so maknanya this is your chance untuk gunakan thesis to improve your PNGK. Okay. Uh, then the beautiful thing about this is you tak depend kepada group mates yang tak buat kerja, group mates yang free rider. Tak. Uh, you boleh decide that you want to uh, excel uh, in your TC so you put in the effort accordingly lah. Okay. Dah habis cakap macam tu, nak tunjuk kat you pula this is your structure for next year. Eh. Uh. Uh, year 3, you ada semester 5, you ada sem 6. Okay. So in sem 5, ah uh, ini uh, I baru Semalam kan eh, second year, semalam I baru tanya someone in your class, you dah buat kan GIG1005, betul tak? Social Engagement. Kausal dah buat? Sudah buat. Sudah oh, so, buat dah kan? Uh, so, according to the structure, kalau sekiranya you dah buat your social engagement, you dah kurang satu uh, subject, satu kursus. So means instead of 18, you have 16 credits. But I suppose some of you have not done your care yet ke apa, so inilah masanya kan Nak top up But for the rest, yang dah ikut structure all this while You akan kekurangan, you akan kurang satu kursus So means you have a, you have more time to spend on your research proposal This one, research proposal is under BIX 1002 Research methodology for the built environment It's three credits Ah, ha, Tiga kredit So make sure lah dapatkan A untuk you punya BIX1002 Satu dah lah, tak ada dah satu, satu kursus kan which releases some time, uh, more time for you to focus on your research methodology uh, which is 3 credit, 3 credit tu banyak juga, boleh naikkan sikit uh, yeah. As a reminder untuk BIX1002 ni normally students are required to submit research proposal and literature review chapter Ah, Okay, oh I silap lah tadi. So, means the hijau one is, this one supposed to be, sorry. Uh, this one supposed to be hijau as well lah. Chapter 2 juga. Eh. Kan Zafirah kan, Selalu memang student submit proposal dan literature review chapter. So, you have to do a lot betul. of reading lah. Yeah, ah, so maknanya betul lah. Ah, so, in that case, saya betulkan. Nanti I, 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 I boleh show. So, macam inilah bentuk baby you tu. Baby you tangan dia dah keluar ah, masa first year, uh, first sem. Susah. So, maknanya you have to read a lot lah. So, that means you have more time lah sekarang dah kurang dua kredit. It means you have only one, two, three, four, five. Five, five courses. Eh? Um, also, I kata di sini thesis yang you nak buat 10,000 words tu is divided into BIX 1002. This one, research methodology which is chapter one and two. And BIE 3007 which is in semester six. You tengok sini ya, eh? 3007, four credits. So, three plus four, you have seven credits your own work. Faham tak? So that untuk means that weeks. Ha, so that means that you boleh control. You boleh dapat A untuk both kalau you put in the effort. Eh? Kalau dapat A untuk uh, 1002, BIS 1002, A untuk uh, or A minus lah untuk academic project eh, for credits ni. Dia, yeah. hey, yeah dia mentality student selain yang bermasalah dia kata ah research methodology i have uh, nothing to do just research proposal ah. sahaja so dia tak banyak baca tak apa so nanti tu yang bila masuk yeah. second semester one uh treasure seven tu dia dia merana dekat yeah. situ because why you tengok sini you punya second sem uh, you punya sem 6 ah huh? uh, third year uh, sem 2 you ada kelv you ada real estate marketing agency you ada ethics you ada real estate market research so dia berat tau property yeah. development ah huh? So you have 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 courses yang mana, okay, ethics Dr. Zah, uh, Dr. Zafirah di baik kot. Berat tak Zaz? Dr. Zah. Uh, tak berat kot tapi dia ada individual assignment. Individual assignment but still kan ya. kalau you kira kat sini you dah relax dekat sem 1 kan, year 3. Kenapa you perlu uh, tunggu last minute baru nak buat literature review elok-elok when you come in semester 2? Jangan selesaikan your literature review in your sem 1 supaya you, bila you masuk sem 2 year 3 you boleh terus proceed dengan data collection data analysis yang lagi cantik is when between semester 5 and semester 6 you ada sem break pada sem break tu you buat data collection itu lagi cantik hmm. ha lagi cantik maknanya um, uh, uh, lepas uh, exam jumpa lecturer dengan doktor ini saya punya uh, instrument saya punya survey saya punya google form saya punya soalan uh, apa uh, soalan um, interview Okay. saya nak buat data collection dalam masa 2 minggu 3 minggu ah dah ada you dah plan dah tu tau so that when you come to you come to semester 2 of year 3 ah okay. uh, masa orang dah start busy dengan buat property development ya kan. Ah uh, you dah ada data, you dah boleh buat you data analysis. Ah uh, you dah boleh buat uh, apa nama tu Excel, masuk key in the data and so forth and do some kind of some um, some analysis that is more sophisticated than just um what do you call that um apa uh, descriptive statistic. Orang st descriptive statistic ni sangat bosan eh? So Semua orang buat yang benda yang sama. So cuba lah pula last time buat EHP ke ha, dengan pertolongan supervisor. Apa benda tu tak tahu. Ha, tak apa sebab tak belajar lagi. But all these things that I mentioned just now kan, apa um, dif, um, inferential statistics, um, descriptive statistics, all these things. it comes under BIX1004. Ha. So maknanya pada next sem selain daripada you buat you focus on your research methodology, you akan belajar cara-cara untuk buat ni data analysis in BIX1004 stats and data analysis so next uh, semester you akan ada uh, Dr Zairul Dr Yasmin dua orang ke tiga orang eh tiga Tidak. orang uh, bukan Gani ke uh, dengan GIS kan kau tak silap lah. tiga orang ke dua orang ya tak tahulah But concurrent faham tak Third year, second year you kena focus in producing your research proposal and you kena fokus dalam kelas semasa BIX 1004. Ah uh, you tak boleh you tak boleh ingat ini subjek ni, ini subjek ni. Ha? Huh? Dia adalah berkaitan. Okey berkaitan. Okey uh, saja kenapa I letak kat sini I nak highlight sajalah you punya KAP tu um, is 2012 kan business relation ada sezul. Nah, tak adalah kena mengena sangat just nak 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 apa for the sake of registration ah. Huh? For second year, please bear in mind You tak tak ada lagi GIG 1005. You've done this, okay? So means you have 16 credits. Dan uh, juga you your KEP is uh, BIE 2012, okay? So you you boleh um, apa? You boleh uh, plan ahead uh, with your time uh, when you when I have informed you bahawa your chapter your sem one is lighter than your sem two, maknanya you focus your thesis here lah. Ah, uh, during semester one and during the semester break uh, masuk saja semester two, you bolehlah fokus kepada subjek lain. Property development, fokuslah sikit, research, market research, ethics ni perlu pay attention juga dah. Semua pun penting lah. Tapi kalau nak jadi research valuer, uh, BIE 3004 lah. Kena masuk kelas. Okay, nak kena belajar. Now, um, yeah, highlight dua subjek ni is your thesis. BIX 1002, BIE 3007. Structure and process of thesis. Kenapa saya cakap, okay, just overview saja. just pengenalan kan. Uh, ini pun nak introduce you to what is thesis. So, what is research? First of all is you have to find a research topic and what we call the research gap. Kena tahu apa yang nak diselesaikan. After all, research tu ialah how to solve a question ataupun how to solve a problem itu adalah research tujuan membuat research you ada satu masalah you nak selesaikan masalah macam mana you nak selesaikan masalah dengan membuat kajian dengan membuat research dan uh, your thesis is reporting the whole process which is apa masalah itu uh, saya nak um, bagaimana nak selesaikan masalah itu uh, so that is your thesis Okay? So that is finding the research topic and identify the gap which I think uh, I strongly advise you buatlah ini sekarang yang masa you ada masa lagi sebulan lebih kan kat rumah kan. Do this first before you come into semester one. Okay. Find the research topic, identify the gap. Macam mana cara? Oh sekarang ni dekat YouTube ada banyak information on this. Tak perlu tunggu pun Dr. Zairul bagi lecture. Ah ha, tak perlu sebab everything is available online sekarang ni. Ha, tengok uh, tapi tengoklah sites yang uh, university punya site. Janganlah pula tengok individual tak apa-apa orang dari India ke apa benda ke kan, daripada China ke benda kan. Uh, you must choose lah. Ah huh? uh, the the YouTube channel that you uh, find your videos. Normally Um, Universiti ada tau ha dia buat macam uh, apa nama tu um, informatif punya video macam ni. Then uh, ini semua nak buat next semester formulate your research question based on the topic yang you dah identify tadi topik tu bukan title tau topik tu area apa saya nak buat research. Apa masalah dalam area tersebut. Ha. so based on the topic and the gap you formulate you pun jot down lah apa dia questions yang berkenaan dengan gap tersebut lompong tu uh, tersebut gap tu and then apa research aim of my research saya nak buat apa at the end of the day i want to what ah uh, itu yang besar punya overview eh uh, overall overall punya uh, um, apa nama tu aim uh, yang saya nak saya nak achieve ke atas research saya then based on the overall aim tu saya nak pecahkan kepada tiga atau empat uh, objectives. Okay, research objectives yang boleh bantu saya achieve my research aim. Faham so far kot? Kalau tak faham, again, boleh tengok ada lot of online punya materials ataupun yang second part and so on ni eh, boleh tunggu kelas Dr. Zairul. And then, okay, ini you definitely kena tunggu kelas Dr. Zairul. You have to write research proposal, formulate the data collection instrument. So, sama ada, it depends lah. Huh? Semua ini, Your data collection instrument, you nak gunakan apa untuk dapatkan your data, it depends on your research objective sebenarnya. Ha? Kalau you nak periksa, if you want to examine something, ha? examine contohnya factors yang contribute kepada, uh, kepada apa, huh? kepada apa yang basket, kepada factors yang sumbang kepada Uh, non uh, payment of service charge during covid 19 kan takkan you nak interview 100 orang you buatlah questionnaire survey uh, so semua ini your instrument bergantung kepada you punya objektif uh, saya masuk kelas dululah nanti baru tahu then um sekiranya you dah ada your instrument you have to conduct a trial lah uh, trial kita panggil pilot kalau kalau uh, it depends uh, survey biasanya kena buat pilot study untuk tengok orang faham tak soalan you Ataupun ada certain things that you, you miss out. Ha, itulah pilot study kegunaan dia. Okay. Fieldwork is when you do the data collection proper lah. Ha, you you blast out your questionnaire survey for instance. Janganlah ingat fieldwork tu pergi ke kebun, pergi ke ladang. Bukan. Ha? Fieldwork tu maknanya go and gathering the data lah. Ha, so it can be juga daripada comfort of your own home kan. Ha, you dah ada Google form, you blast out. Itulah kita panggil fieldwork ataupun uh, you dapatkan apa uh, you, you, buat content analysis daripada uh, website tertentu daripada developers website ataupun daripada KPKT's website ha, itulah field work nak data collection lah maksudnya ha, field work then bila dah dapat data you buatlah analysis ha, based on a suitable method ha, nak tahu macam mana method yang suitable masuklah kelas BIX 1004 Okay. Dan juga dengan pertolongan supervisor, supervisor will point out Writing up dah siap semua ni, of course you nak write up kan your results but uh, sebenarnya this is quite misleading. For me, I prefer students to keep on writing ha, sepanjang masa. Dia tak boleh tunggu last, dah ada data, analyse data baru you nak write up. Ha, tak boleh macam tu. Sebab sometimes ada information you, yang you lupa. Uh, yang you uh, terlepas uh, so means if you write every day not every day lah ada orang tak boleh write every day uh, but for phd student master student dia supervisor dia beritahu dia you must write one uh, 600 words every day or 300 words ah uh, itu ah uh, that is higher level punya research but on your level mungkin lah spend sometime buka komputer search sikit tulis a few sentence, dah next next uh, next day pula buat you, you punya research activity Um, jangan tinggal yo tisis lama-lama. You baby, kan? Macam mana baby? You have to keep on attending uh, to your baby. You kena bagi susu dan sebagainya lah. You kena tukar pampers dan sebagainya lah, kan? Uh, jaga seperti you jaga your baby. Submission of full draft, okay? Uh, dan bila dah siap writing up semua, dah confident dah ada five chapters submit to your supervisor, untuk supervisor baca supervisor boleh advise, ini tak sesuai di sini, reorganize ini letak di depan, ini letak di belakang, oh chapter 2 terlalu besar, terlalu panjang split into 2 so dia suruh tambah konteks chapter, contohnya so masa ni lah supervisor punya mata diperlukan, bila dia baca semua dia tengok ini tak sesuai di sini, ini tak sesuai di sini oh, ini tak cukup, tambah sikit things like that, okay as a reminder KJ, selalu dia bila your semester 6 ni di-dissertasi ni, your full draft ni you kena submit biasanya minggu 10 atau minggu 11. Betul. Kenapa minggu 10, 11? Supervisor ni bukan superman. Boleh baca satu hari, 10,000 words. Uh, and uh, bear in mind, it's not one student. Sometimes four or five students kan. So supervisor will only return to you one week or one week plus lah. So that's why you kena submit kepada supervisor week 10. Supervisor takes one week katakan untuk baca Week 11, 12 baru bagi balik pada you You amend, amend, amend Baru you submit kan So mesti ada baki masa Bas. Mesti ada masa lebih tu lah At ha, towards the end Untuk bolehkan supervisor baca draft Supervisor comment on draft Supervisor return to you And then you amend Amend, amend, cantik-cantik ha, Tak perlulah ada orang I read uh, twice ah ha, My my apa, my supervisor Siapa yang cepat lah Uh, macam ada supervisor yang lambat hantar, I baca sekali je. So nasib lah. Tak cantik lah dia punya, dia punya thesis. Uh, but if you send to me early, katakan week 10, week 11, I bagi balik. Week 12, you bagi uh, macam tu dua kali you sempat Then it will be a better uh, thesis. Okay. Lagi satu reminder ya. Because yang semester baru ni, kita ada case. Kita supervisor dah spend masa baca your your dissertation, uh, suggest for amendment. You tak tak ikut pun kita punya suggestion ah, tu you submit ah, saja. so itu, bila dapat B tu padahlah muka. Ah, itu sebab <tuk> last tak, minute. Tak, ah tak bukan last minute dia kita dia bagi kita baca awal. Kita baca oh. awal tapi apa yang kita komen tu dia tak buat. Dia tak betul kan dia submit balik oh, dia punya original draft. Oh, sometimes uh, ini masalah kalau sometimes ada uh, uh, sebab dia ingat itu baby dia kan. Uh, uh. You, you have to be dia dia mesti balance tau. Walaupun you rasa you betul Kan sebab ini baby you Tapi sometimes supervisor tu sebab dia ada banyak experience before Dia dah tahu ini salah, ini tak betul Dia nasihatkan you, you terpaksalah terima Walaupun you kata oh I've done my best kan Tak boleh, kena ikut dari someone wants to come in um, Sekejap So, so boleh tak I ni sebab I ada incoming call lah Boleh tak I biarkan you bercakap untuk this slide bahagian ni Constraint semester 1, semester 2 dan constraint I think you can Boleh, Dr. Zaf Zaz pun ada. Ah ni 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 ah, sorry. Ah ni. Ha? Ah, sekejap I ada incoming call. Ah. So Dr. Zaf sambunglah constraint on the budget apa semua tu. <laughs> <laughs> Rasa macam Dr. Has sebut Cik Zul ni. <laughs> tak, tak apa. Saya tahu nak lah cakap apa. Constraint it on in terms of budget ni ada constraint ke selalunya? During, during uh, COVID ni tak lah Biasanya kalau uh, time you boleh conduct interview face to face you boleh distribute your questionnaires face to face adalah because you kena print you kena photocopy your your questionnaires apa semua tu so let's say kalau your questionnaire tu lima muka surat you target nak hantar 200 respondents. So 200 respondent kali lima muka surat. Satu muka surat katalah tujuh sen. So you kalilah berapa you kena spend. Hmm. Ya yeah, dah uh. This is budget pre-covid lah. Uh. Now dah uh. covid dah free lah in a sense <laughs> kan tapi i always ask my supervisor to letak budget as their limitation in their tcs mm. because you have a uh, limitation to resource so there's some things that you cannot do so resources tu should include budget lah so maybe you can take note lah limitations kena ada dalam uh, research because you you know people will argue many things about your research But of course you have your own limitations. So resources like budget, etc. and time is limited. So orang yang baca as an examiner should understand that these are your limitations. So jangan tanya banyak banyak lah. Okay, in that sense. Capabilities ni, constraint in terms of apa? Capabilities. Huh. Kepabil mungkin, mungkin lah kot kalau you nak analyze guna, you nak hmm. uh, analyze data guna SPSS katakan. You tak oh. mahir SPSS. Mungkin tu lah kot. Oh, mungkin juga, mungkin juga. Capabilities. Kalau you are, um, macam mana? Macam tadi kan uh, Dr. Has dah cakap it's a uh, uh, tak nak buat descriptive analysis dah kan uh, But I always tell my supervisee To do descriptive analysis Because that's the foundation of analysis If you don't understand how descriptive Analysis work, it's difficult for you To go to the next step hmm. But if you can challenge yourself To go further, that's go cool lah Yay, Dr. Haz is back <laughs> Okay, Dr. Haz Eh, apa dah ambil dah? MCO? Lah, <laughs> <laughs> baru sekejap No, so we dah sampai. We were not sure what is capabilities in the sense. So we oh, but, eh, capabilities ini. Sometimes you, you bercita-cita, oh, I ada uh, survey kan. I ada quantitative survey, I nak buat inferential statistic. Ah, ha, kononnya dia kata. Oh, dia. inferential tu susah tau. Ah, dia ingat dia boleh buat. Tetapi when it comes time, tak tengok dia tak erti pun. Ha, so itu boleh jadi constraint you lah. Infer okay, uh, guys, for your information, statistik ni nanti you akan belajar. Ada dua jenis. Ah, ha. Satu tu, deskriptif. Deskriptif ni semua orang tahulah. Yang frekuensi tu, yang mode, medium, main kan. Ha, itu, that is uh, essentially apa itu deskriptif statistik. Campur juga lain susah sikit macam cross-tab, uh, cross-tabulation macam tu lah. Ha, yang up sikit lah. chi square, up sikit lah. Inferential tu yang lebih susah lagi. Yang pakai macam ni Azaz um, Inferential sebab you nak representkan satu sampel tu mewakili satu population So you kena buktikan menggunakan all this statistical punya formula Kan you pakai uh, Seluruh Wilcox apa benda tu uh, Ada nanti you belajar benda-benda tu ha, Ingat dia. dia boleh buat Pasal dia masuk kelas Dr. Yasmin dia excited Rasa macam boleh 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 When it comes time rupanya no lah dia tak So tak capable lah sebenarnya And not just that sometimes Uh, capabilities. Ingat nak buat kualitatif sebab saya tak suka numbers, saya suka bercakap dengan orang, saya suka ada really confident tau. Uh, tetapi bila dah dapat uh, apa nama tu, dapat data, okay, too much. Banyak pula works tak tahu macam mana nak buat dia dah jadi dia dah jadi drown uh, in the kualitatif. Uh, uh, so maknanya uh, sometimes kita cita-cita kita nak sampai ke Mars tapi kita sampai bulan je. Ha, macam tu lah kan. Tapi tak apalah at least ada cerita-cerita tinggi. dan melepasi pucuk kelapa. But anyway, uh, time, rules. Uh, rules tu apa? You all dah discuss belum? Dah cakap? Rules tu apa? Uh, belum, belum. Belum. Okay, rules tu macam ni. Rules tu contoh. Um, macam nak kata? Uh, rules ada certain things yang yang you tak boleh, yang you ingat you boleh dapat data tapi sometimes you to PNC ke contoh tak dapat ha, rules and regulations lah law lah maknanya in general ha, ataupun um, contoh apa lagi um, contoh kadang ethics pun boleh masuk dalam rules ha, tu A rules certain ethics. type of research research dia ada certain ethics dia yang you kena yeah. follow maksudnya you you ingat you boleh dapat uh, macam ni tau you, uh, you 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 kenal someone okay? so you confident you boleh dat, dapat data dari segi itu tapi rupanya data yang you dapatkan tu uh, must gain permission daripada management of that company contoh ha huh? which you didn't get so data itu sepatutnya tak boleh guna sebab dah salah menyalahi rules uh, so itu akan affect you punya eh uh, data data collection lah dia punya dia data dah jadi data collection apa data collection dah jadi unethical lah because song card dia kat pintu belakang, belakang, not belakang, not pintu belakang. permission ah ha, betul. contoh ini ini this is a good example accounts. Katakan you nak you nak know, buat a study pasal kenapa kutipan, why service charge so low kan? So you kata you dah kenal a few property managers dekat dekat um, your town lah, kata Kuantan. You dah kenal ni, kau team ni semua kawan lah, abang Ipa punya kawan lah, kakak Ipa punya kakak lah, whatever lah. Masih ada mara. Sebenarnya, dia tak boleh simply give you the accounts tu. Tak boleh, salah. sebab itu kepunyaan the management corporation ataupun the management body. So kalau diberi pada you data tu, dari segi etika, etika, it's not right. Itu boleh gunakan falsies, okay? Sepatutnya. Ha, tapi kalau you buat pun, adakah your supervisor tahu? Tak tahu. Tapi kalau jadi apa-apa, later on tak ke supervisor dapat nama, UM dapat nama dan sebagainya semua pun dapat nama kan? Betul tak? Ha, so peganglah kepada research ethics. Yeah, Itu unless ada. unless kalau untuk uh, public limited company yang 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 dia publishkan dia punya financial statement tu as part of dia punya annual report. Terus so, kalau kita tengok uh, public yes. company ni it is a requirement that they need to publish yes. their financial statement yang you dah belajar okay. masa accounting lah. Mm -hmm. uh, mm -hmm. Statement of financial position ataupun uh, ha. balance sheet tu ha. dengan ha. income statement tu. itu you boleh guna. Setuju, setuju. So, yang memang dia publish. Setuju. Itu adalah public right eh, public domain orang kata. Public domain means anybody can use for any purpose. Faham tak? Apa-apa yang available online tu, kalau company tu decide untuk publish, memang you boleh gunakan. Kadang-kadang uh, dulu ada 2 3 orang student dia, dia buat content analysis of uh, companies annual report, dia tengok CSR. Tahu? CSR tu apa? Uh, CSR tu nanti belajar bawah Dr. Taino kot eh. Corporate social responsibility kan? Ah uh, so bagus tu so, sebab tak perlu pergi outside, tak perlu jumpa orang, tak perlu buat um, apa survey, survey tu is the masalah ke data tu, ha? nanti saya cakap you. Uh, tak perlu buat survey. So means you dapatkan katakan 3 years punya ataupun 5 years worth of company report, uh, lepas tu you buat data analysis, carilah projek uh, CSR dia untuk 5 years tu. Boleh yeah. lah report yang akaun yang Dr. Has maksudkan unethical kalau you guna abang ipar kakak ipa kalau macam syarikat sole proprietorship ah, uh, partnership yang itu they are not uh, required by the law to publish their account so ah. yang itu kalau you dapat ikut jalan belakang kira haram lah. Tapi ha, kalau okay. yang macam uh, tenaga nasional berhad, telekom, memang dia publish dia punya financial statement dalam dia punya annual report yang itu halal atau iban lah yang ha. you boleh guna memang dia share. Boleh guna share. Public domain tu. Tu namanya public domain. Public domain boleh pakai. Data ini masalah. Ini pun satu masalah yang sangat common. Okay. Kita buat survey contohnya. Lepas tu kita blast out kepada orang. Tengok-tengok sambutan dia 70. Dapat, no, 70 tu banyak. Dia hmm. dapat 13 je. Dia dah blast out dua minggu, tiga minggu, dapat tujuh belas je. Seventeen is not good enough. It's not enough for you to conduct your data analysis. Tak boleh. Okay. Ada setengah literature mengatakan perlu perlu kurang-kurangnya tiga puluh. Tapi itu, ini salah ni. Selalu je kita dekat our level, kita ni selalu ajar student shortcut tau. Uh, which is lima puluh dah lah, seratus dah lah, satu lima puluh dah lah which is wrong. Dari segi statistik nanti you belajar, you kena tahu kan dia punya population, berapa size. Then barulah you kira sample size yang betul daripada you punya population untuk untuk tujuan membuat uh, inferential statistik lah especially. Tapi in our case, kita ni dekat tahap bawah, dekat tahap disertasi baru Kalau supervisor kata 50 cukup, ha, target 50 Tapi itu pun as I said, 2 minggu blast out, masih dapat 17. Masih dapat 21 kan. Ha, so sometimes ada masalah data. Tapi seingat saya, kita kat department, none of the lecturer kata 50 cukup. So kita target, kita kata kat surat at least 100. 100 ha, tu yang uh, return and completed. Bukan 100 yang you hantar. Untuk ha. To get uh, 100 return and completed, maybe you you need to send 300, 400. Betul. Tapi macam ni lah. sebab sometimes dia tengok again, dia tengok you punya topik, tengok you mm. punya research question dan sebagainya. So kalau katakan you dah specify, you nak uh, you nak survey kepada registered valuer sahaja, of course susah nak dapatkan 100. Uh, that's, mm. that's why lah sometimes uh, your supervisor dia akan turunkan number 100 memang susahlah, okay 50 cukup uh, macam tu. But as uh, I said, 50 pun menangis. Nangis. As I said, itu salah tau. Huh? Salah sebab nanti you belajar statistik, cara untuk dapatkan sample size yang betul cuma semua at the undergraduate level kita pejam mata kita pejam mata tu apa kita macam okeylah kau tim tak apa tak apa just ya, for the ni. sake of data, kan ha. yang nanti betul Nanti sampling pun tengok you guna snowball sampling ke random sampling ke ha. tengoklah cara you tentukan sample semua tu sample. tu semua belajar nanti bawah 1004 mco sangat sakit uh, kepala mco punya pasal tak boleh keluar interview Uh, ada orang nak plan nak jumpa ramai orang, tak tengok last-last dapat tiga orang je for dia punya um, dia punya thesis. Okay uh, so um, um, department terpaksa terima lah sebab memang itu kekangan kan. Okay. Now my tips for you, what you can do during semester break now now. Sementara nak tunggu bulan 10 kan second week of August, eh uh, October nak masuk kelas saya I, i letakkan di kiri sekali importance level dia ha? semua tu pun penting bawah tu bukan not important ah ha? bawah tu important dia masih important but atas tu very important so you have very very important dengan important saja so perlu buat semua ini i would say ah ha? untuk untuk to ensure that your thesis berjaya di execute well sometimes idea cantik execution very poor ha? i want to make sure that your idea and your execution of your thesis tu cantik. Okay. Dr. Has, kalau I boleh yeah. celah, bila yeah. yang yeah. yang bercakap tentang find a topic ni, setengah students, dia dah, dia uh, dah macam decide tak word by word apa topik dia. Sebenarnya find a topic ni lebih kepada field of study, research Betul. area yang you Betul. nak dulu. Bukan ha. you nak, you, you dah decide uh, uh, study on blah blah blah. Betul, Betul. tak boleh cantik. buat macam Ah cantik. Sebab sekarang ni Sezul, sebab kadang-kadang dia misunderstood topik ataupun dia tertukar topik dengan title. Dua benda yang berlainan tau. Topik is the area, title is the yang specific tu. So we don't want you to come up with the title yet. Title tak apa. Title tu pun kita selalu panggil working title, work in progress, whatever. working title. Kalau working title means you boleh tukar later on. You want to find what Sezul said topic general area you nak buat apa, saya nak buat property management saya nak buat COVID-19 on apa, ha, itulah, itu topik dia, very loose lagilah, ha, tapi I dah tahu dah saya nak buat um, impact COVID-19 on um, property management, contoh, of what, ha, dia kena narrow, narrow, narrow property management dah narrow dah daripada real estate yang besar tu kan uh, property management of low cost Um, local housing. Ataupun of uh. Public, public, uh, public higher institution punya building punya uh, macam tu. So you general which is co impact COVID-19 on what property management you dah narrow down dalam uh, real estate and then you narrow lagi scope dia kepada public uh, building ataupun um, public universities. Okay, find a topic. So as what me and Sezo said, topik itu bukan title, topik itu general area, you nak buat apa? Kan? nak buat apa secara loose Apa yang nak buat? You fikir sendiri. Janganlah nak apa, uh, come up with a title yang terlalu perfect English sampai oh I dah come up with a title yang bah bah bu, I tak nak tukar lagi dah. Sebab cantik I fikir title I ni 10 hari dah. Tak payah. Jangan <coughs> fikir macam tu. Fikirkan satu benda yang you rasa researchable yang menarik yang, yang boleh sustain you untuk masa satu tahun. Sebab you akan bergelumang. You will be involved uh, uh, with this topic uh, daripada A sampai Z sampailah jadi expert dalam topik itu. Okay the second uh, thing that I think you should do during sem break is approach a potential supervisor but this is not compulsory. Nombor 1 compulsory, nombor 2 tidak compulsory. Potential supervisor pun tak semestinya dia akan menjadi your supervisor. Ini semata-mata untuk give you the guidance on your topic tu. Mungkin you kata oh I minat tadi uh, Suzu kata uh, public uh, sorry impact of COVID-19 on property management for um, uh, uh, public universities kan Siapa lecturer yang buat itu? Oh, so, uh, apa Dr. Zairul Oh, Dr. Yasmin uh, mungkin sebab property management kan Oh, apa-apalah yang berkaitan, you must approach potential supervisor yang you, ras yang, yang yang inilah guidance dia yang ajar you topik tu faham tak uh, so, Kalau you nak buat property management, you pergilah dekat lecturer yang ajar property management Uh, kalau you nak buat law, you pergi pada I. Kalau you nak buat uh, pasal apa Zul? Pasal investment ke? Pasal business valuation? Business valuation is a hot topic sekarang ya. Yeah. Uh, penting kepada kita real estate ni sebab dia dah uh, upcoming punya area dalam real estate. Uh, so kalau nak buat business valuation, pergi pada siapa? Pergi pada sezul si dan sebagainya. Kalau tak tahu nak jumpa siapa, tanya-tanyalah senior. Uh, that's why the last one, the third one, ask seniors what to expect. Sebab kita selalunya boleh belajar. We can learn from experience. Kadang-kadang not from our experience, from other people's experience. So inilah gunanya you punya body. Pergilah jumpa. Desi pergi jumpa I ni. jumpa lah. Online lah kan. Tak boleh jumpa sekarang. Uh, ha? KJ kalau kalau I boleh tu patah balik kepada find a topic ni tak. Sebelum ni ada a few yang dah yang bincang dengan I tanya. I cakap one way to find a topic maybe you you can look at the subject yang you belajar. Tentang yeah. property management, apa isu property management yang you boleh relate ke dengan COVID-19, so okay. that you can uh, investigate yang that area tu untuk sebagai okay. your, your dissertation. Itu okay. cara okay. yang paling mudah okay. lah. Saat, ini kat bawah ni ada satu slide Zul. Nanti kita pergi balik pada find a topic ya. Ah, tapi saya okay. kata sangat penting untuk find a topic. Okay, then okay senior memang you belajar daripada experience. Okay, sometimes you don't have the experience yet, so you pergi kepada orang yang sudah ada experience itu siapa ha, siapakah orang itu? Yo seniors. Pergilah jumpa. Learn how to write. Kenapa Dr. Has to learn how to write kat sini? Ha, I tell you why. I tell you why. Boleh tak main main macam-macam. Sekejap, sekejap, so, sebelum KJ tell you, tell everyone ah. why. Ah. I had a supervision tau at 11 actually. Alamak, so, okay lah. I think I have to leave this. But okay. any one of you guys need to discuss topic, you can WhatsApp je. Nanti I akan talk to you guys on WhatsApp. Okay. Adakah boleh? Boleh, boleh. Sebab boleh. I memang until 11. Alright, tak, tak sorry pun. everyone. Okay, ha, bye. So, so, kalau macam tu, I pun rasa I nak tukarlah kita punya apa nama structure hari ni macam ni je lah sebab Sezo pun dah bagi dah bagi input kan sementara-sementara kita ni so tak perlu lock room tu. Dah cantik. Tengok ni, these two sentences. Kenapa I kata learn how to write? Kan? Familiar ni dengan ini. Mana yang salah? Mana yang betul? These two, these two statements. Mana yang salah, mana yang betul? Um, Natasha. Nurul Natasha. Ya, yeah, doktor. Ah, ha, yang mana betul? Nombor satu ke nombor dua betul? Kalau berdasarkan punctuation. Apa itu punctuation? Tahu ke tak tahu? Anyone peraturan untuk demam. Siapa yang tahu based on punctuation is this correct the first one correct or the second one correct? Anyone kena, kena perhatikan dengan teliti. Tengok apa maksud i punctuation? Tanda bacaan. Mana yang betul mana yang salah? Tak tahu siapa so tak, tak jawab. Ada orang jawab? Okay, let me Nombor ada satu. orang cek. Oh. Ha? Nombor satu betul. Dia kata yes. Kenapa? Because the end not have to be after the right after the word. Not, and not be spacing. Correct. Very good. Ah ha, ni orang yang tahu orang yang pay attention you know why sebab I receive uh, comments lah daripada industri juga dia kata budak kita tak tahu even the basic one which is tanda bacaan you know punctuation is tanda bacaan tanda bacaan it comes under the word tak ada spacing tau selepas selepas uh, apa selepas that word so maknanya if you want to put a tanda uh, titik di situ titik comes under the word uh, right after the word no space salah ni sangat dia sangat uh, dip, sangat um, sakit mata kalau baca ha, kalau you buat macam ni lepas tu sambung ayat je you buat brown ah uh, macam tu Ataupun you the next sentence you, you terus sambung macam ni. Salah. No. Huh? So that's why I kata familiar, uh, learn how to write. Write ni maksudnya forget about grammar. I don't want to talk about grammar. Dah too late already. Grammar tu kena masuk uh, sekolah balik kan. Tak payahlah tahu pasal grammar. At least punctuation. Sebab apa mata kita, mata manusia ni bila tengok punctuation yang salah dia jadi uh, dia, dia terus assess bahawa ayat tu low quality. Faham tak? Which is not the case kan. Sepatutnya tak kan. Uh, padahal uh, content uh, sesuatu ayat tu that, uh, is not uh, related to the punctuation sepatutnya, uh, no no salah apa, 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 apa maksud saya, sepatutnya kalaupun punctuation salah content ayat itu tak terjejas, uh, tu maksud saya sepatutnya tetapi tidak huh? tapi no, sebab kadang-kadang punctuation yang salah boleh change the meaning of the ayat satu, contohnya you silap, letak, uh, tak letak um, comma Koma uh, tu sangat penting. Koma tak tahu kat mana. Adakah perlu Dr. Has buat satu kelas bright on punctuation? I rasa macam kena, kena je. Uh, tapi I nak make it volunteer. Siapa nak masuk, siapa tak nak masuk. Punctuation sangat penting lah you guys. Sebab kalau salah letak koma, seratus ribu, uh, sorry. Tak boleh tak salah. That is a bad example. Uh, nak, uh, apa? Uh, remember the eat shoots and leaves? Kan? Pernah dengar tak? Satu joke ni. Eat Eats, shoots and leaves Kan Pernah dengar tak joke ini It shoots and leaves Apa maksud dia Kalau kita uh, translate BM Ataupun translate lah You makan Lepas tu Alamak takkan nak panggil nama kot Someone ah. Ha. Siapa yang ada online lagi ni Alah Uh, Kang Jun, Kim Jun, Kang Jun. Tak oh, tahu. Tak tahu dia eat apa? What is it? Makan? Makan. Okay. Shoots. Uh, jilat. Jilat, jilat. Tempok Makan okay. Shoot. Eh, uh, shoot. lah kan. Apa? Tembaklah kan. Leaves. Uh, itu leaves lah. Yalah. Uh, pergilah kan. Pergilah, pergilah, pergilah kan. Uh. Ah. Tapi kalau I comma kan dia, eh sorry. Tembak. Bukan eat shoots and leaves. Bukan, bukan, bukan salah. Alah, Alikin juga tak. Shoots ni maksudnya pucuk tau, pucuk. So, makan pucuk dan daun. Ah, ha. Kalau I tak ada comma. This is, this is how you see, you read the sentence. Makan, pucuk dan daun. But if I comma kan dia, makan, tembak dan pergi. Ah, ha. dia jadi lain. Faham tak? So, a comma. Ha. dia tak faham. So, ini English punya joke. Alamak. Okay, but anyway, comma, titik, pan, uh, apa, tanda, soal, itu semua punctuation, which you know, colon, semicolon, dash tu, hyphen kan, uh, itu semualah tanda bacaan yang perlu you tahu untuk you write. That's why I say learn how to write. Uh, sebab kalau poorly uh, punctuated, uh, dia punya ayat itu, dia boleh tukar maksud Ha, jangan cakap pasal grammar lagi sudah terlambat tapi basic i hope you guys tahu apa beza antara past tense dengan present tense lupakan yang lain kan past present tense is apa yang berlaku sekarang past apa yang in the in the past lah ha, so kena at least tahu tulis these two tenses lah forget about future past uh, apa perfect uh, past present perfect lupakan uh, itu just focus on present tense past tense sebab ini penting untuk report writing. Uh, so inilah sebenarnya training you guys sebelum you kerja nanti. You dah jadi intern, terus you kena write a report. Either valuation report ke, property management report ke dan sebagainya. So sebenarnya, when you are doing your thesis, you are training uh, untuk menulis bahasa uh, professional, professional uh, writing. Okay? Then I ask you to familiarize with Word and Note and Excel. Familiarize saja. Familiarize maknanya siapa yang selama, selama ni tak pernah buka pun Excel, tolonglah sekali-sekala buka. Buka YouTube, find out how to at least um, do formulas huh, on Excel. Siapa yang tak tahu end note, I shoot you. Uh, eat, shoot and leave. End note ni dah belajar masa first year hari tu. I tahu, you belajar under library course kan. Bila tahu end note dia akan tolong you in writing your thesis later on thesis 10,000 words you perlu organise, you punya references saya tak tahu lah doktor tak ingat pergi ke YouTube sekarang banyak dah ha, banyak dah sites yang ajar you uh, sorry video yang ajar you on how to um, do uh, how to um, apa nama tu um, how to gunakan end note saya tak ada end note. Excuse lagi EndNote sekarang ada trial period 21 hari ke something like that. Uh, install lah dulu untuk familiarize bila UM buka nanti bolehlah cuba pergi ke eh bolehlah ah uh, download ha the the ni from UM Light. Boleh kita kita free ah ha? dekat campus EndNote ni you boleh download. But anyway, someone apa yang perlu saya buat attend all research methodology classes all. Semua jangan miss satu pun please. Ah. Ha? So kalau recorded kalau masih online dengar dan kalau tak faham dengar lagi recording ha, research methodology classes pergi and 1004 jangan miss statistik dan data analysis and approach sekiranya belum approach potential supervisor pada sem break jumpalah potential supervisor pada sem 1 or work with if you work with your potential supervisor right away sometimes you chop the supervisor at the same time supervisor pun chop you ha, kalau dah jadi chop mengchop tu Then it is set, set in stone, then katakan kemudian pembahagian uh, assignment of supervisors the penyelaras akan tengok, oh orang ni dah work together for so long, dua orang ni and then dia akan pair kan ha? the student and the lecturer So boleh, kalau maknanya lagi awal you kerja dengan your supervisor lagi banyaklah kerja boleh buat Work on your research proposal regularly. No last minute. Jangan tunggu week 5, week 7, week 8 baru start nak baca, nak buat literature re review. No. From the beginning. Okay. Jangan last minute. Tak boleh. Sebab as I said earlier, a good RP, research proposal, akan lead to a good chapter 1, chapter 2 and seterusnya. Ah ni Zul, ah, this is what I said. Ah, yang the first one kan, yang sangat penting tu, find a topic, find a research topic. How? Macam mana cara? Cara pertama is you boleh go online you pergi ke online property portal tengok apa sekarang ni yang happening what's currently orang tengah cakap pasal apa pasal covid pasal apa overhang overhang tu careful sebab nanti terlalu besar topik tu itulah gunanya potential supervisor untuk datang dan bincang dengan you apa yang boleh dibuat on, uh, atas topik overhang contohnya okay. then cara kedua is pergi ke Google Scholar what is Google Scholar Google Scholar ialah satu site yang boleh tunjukkan you papers academic papers okay scholar.com eh scholar.com Alamak slow ke salah kalau salah google je google scholar ah ha, ni scholar ha, betul lah scholar google ah ha, ni dia this is google scholar okay so based on this katakan you nak you dah dapat topik covid-19 COVID-19, Property Management Malaysia Ah ni je, this i call keywords enter, drrrr semua Nak tengok bila yang terbaru 2020 Click lah, so you tengok lah ha? Okay ini boleh buat sekarang I don't want to dwell, I tak mau lama-lama di situ Tapi itu just nak tunjuk je cara Supaya boleh tengok, okay ini adalah teori-teori sekarang uh, Research yang happening sekarang Talk to seniors Yes, as I said, lecturers, ha? sebenarnya approach potential supervisor tak semestinya pergi seorang, boleh pergi kepada dua orang, tiga orang just to get... Uh, what do you call it, uh, more confirmation apa yang nak buat sebenarnya. Ha, bolehlah jumpa. Okay, tapi jangan bagi harapan kepada lecturer tu. Pergi pada Sezol, Sezol I nak under you. Lepas tu pergi pada Dr. Yasmin, Dr. Yasmin I nak under you. Tak boleh macam tu. Jangan bagi harapan kepada lecturer tu. Be, uh, kata saja oh I dah approach a few lecturers. Okay, at least lah kita tahu that you are seeing other people. Open your eyes. Maknanya be alert lah. Tengok TV oh ini tengah tengah cakap pasal property ni oh apa apa dia punya ni oh tengah cakap pasal climate change cakap pasal mangrove uh, apa hakisan tanah yang boleh affect kan the property price contoh uh, so that's what i mean by open your eyes sometimes you tengok uh, National Geographic punya documentary dapat idea dari situ alert be alert wish list apa yang baik apa yang good lah good to have topic that you are interested in of course ah uh, ini baby you yang you nak bagi dia makan selama setahun So make sure something yang orang tak force you. Something yang you betul-betul interested in. A topic that can help your future employment. Kedua, macam mana I cakap ni, kenapa I cakap macam ni? Sebab you you would like to become uh, contoh a uh, tak nalah. An agent contohnya. So you nak tahu more on property agency, you pilih lah topik property agency. Ataupun katakan you aim nak kerja dengan a uh, Rem Co contoh Rem Co. So apa topik yang membolehkan I pergi jumpa somebody dekat Co kemudian yang even membolehkan I jumpa Tan Sri Rahim yang boleh uh, enable me to to meet the top executives for instance you nak tahu pasal uh, leadership contohnya now within a property consultancy cantiklah tu ha? dan bagi you satu excuse untuk you jumpa dengan top person ha? dekat uh, property companies ke dekat uh, property consultants saya tengah buat research ni saya i'm a student i'm doing my thesis of course they will welcome you faham tak So ada excuse untuk jumpa orang itu A topic that enables you To develop certain skills Inilah yang katakan You you uh, lemah Contohnya communication skill You nak develop your communication skill Kata oh I nak buat interview lah Supaya I can get uh more confidence when i talk to people uh, when i talk to um uh, apa nama tu uh, directors or when i talk to someone who is not my peers kan uh, ataupun saya nak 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 uh nak sharpen my statistical tool uh, uh, skills so uh, i pilih buat survey lepas tu kemudian i buat inferential statistic supaya i betul-betul mahir dengan statistik sebab i rasa kemudian kalau i kerja orang akan Uh, appreciate my statistical knowledge because i want to go into property research contoh uh, so mesti fikir juga all these things jangan fikir semata-mata nak dapatkan a sahaja ah uh, ni lagi satu sezo -Se juga yang I cakap tadi uh, yang sezo pun cakap which is topic ya bukan title so essentially kita boleh kita boleh fikir the impact of something on something. Itu je. Itu saya rasa lah. Ha, yang paling mudah sekali yang saya boleh, saya boleh kasih hint kat you guys this morning. Impact of something on something. Of something. Contoh of COVID-19. Of IR 4.0. Ini hot topic sekarang. Eh. Ha. IR 4.0 or known as industry. ya. Ha. Ada orang buat prop tech. Ini ha. lah prop tech under IR 4.0. Okay. Uh, economic factors, blockchain. Blockchain comes under IR4.0 contohnya. Economic factors, contohnya sekarang uh, inflation rate berapa so nak tahu impact on what uh, kan. New developments, adakah kita kat Malaysia uh, ni MRT, LRT uh, yang MRT 2 ke kan. Ada nak tahu the impact of that on something else. Impact of new laws, contohnya sekarang limitation uh, period dah increase untuk uh, defect. Daripada dulu 6 years, sekarang 15 years. Wow. Kan? I pun tak tahu. I baru tahu baru ni. So maknanya kalau rumah you ada defect, kan Remember we have the defect liability period, betul? So I said uh, DLP under HDA is 18 months. So dalam masa 18 bulan, dia boleh buat claims kan? Kepada developer kalau tak layan, dia boleh pergi ke tribunal, kalau tak dia boleh pergi court. Tapi court pun ada limitation period. Kita kata before 6 years sebab ada statute uh, of limitation. Tapi sekarang dah, dah dibesarkan dah di apa diluaskan tempo tu jadi 15 years. So apa impact uh, so, things like that huh? so new laws. So impact of ke atas apa? Ke atas real estate market, ke atas real estate practitioners. So ini ke atas property management ke, ke atas valuation ke, eh huh? agency ke, uh, the big trees lah atau dan sebagainya lah. And ke, uh, impact on the big A, a, sorry, a sector of real estate uh, Besides the practice Is the real estate development Lepas tu lagi real estate education Kan uh, So all this impact of what On what Tapi ini besar lagi tau Ini still besar So you still uh, Not affordable housing please Jangan buat Tolong nanti aku tunjuk kat you Apa yang kita selalu dapat So kena bagi scope Kena kecikkan scope Yang tu. ini uh, In order to help you guys to To Apa ni kan To refine the scope tu You boleh buat dalam bentuk mind map Ya. Yeah. Saki sekolah rendah pun dah belajar mind map. Contohnya, Contohnya, you nak buat the impact of COVID-19 on real estate market. So you buat bulat. You ada ah. COVID-19, you ada real estate market. So you listkan apa impact dia. Ya, yeah, betul. So gitu you, you, That... you boleh you boleh kecilkan scope you kalau you buat. macam yeah. ni you nampak nanti. Ya. Yeah. That's why I cakap yang uh, towards the the right, tu so you have scope. So scope dia macam apa scope yang diperlukan? So uh, Um, remember dalam uh, research kita ada 5W, 1H. What, where, who, why, when, how. Tak semestinya perlu ada semua. The 5W, the 1H tak perlu. Tapi what memang kena ada and you kecilkan scope impact of what on what kepada where, kepada who contohnya. Where? In Kelang Valley, in yeah. Kuantan, in Kuala Terengganu, kan? Betul tak? In where? In uh, Malaysia. Malaysia besar. Tapi, sometimes you terpaksa luaskan skop dia kepada negara. Uh, sebab, uh, itu yang sesuai dengan you punya uh, research aim tadi tu. Contoh, who? Oh, you nak kaji real asset practitioners kan contoh on property valuation kepada siapa kepada registered valuers contohnya kepada um, as, re, um, property executives contohnya kepada rents contohnya kepada bila, students contohnya bila you dah yang kalau sebelum you pergi approach your potential supervisor atau you nak bincang ai senior you dah buat mind map dulu so it will help the supervisor betul. to guide you lebih lebih apa ni lagi betul uh, because ah. dissertation ni benda yang you minat tau, you yang nak buat, supervisor just guide you jadi so, saya betul. kalau student datang jumpa saya tak minta topik saya tak nak bagi kalau hmm. dia datang dia tak buat mind map dulu, dia tak baca dulu saya tak nak layan because you tak tahu apa-apa nanti susah uh, buat ini dulu, buat topik dulu, you boleh bagi dua you boleh buat dua pun, jangan fokus satu lah dua alternatif ke and then you tunjuk kepada si seorang uh, pada uh, potential supervisor ataupun you tunjuk pada uh, senior tanya pendapat kan uh, so tanya lepas tu don't ask them for their um, decision you make the decision tanya opinion saja daripada dia faham tak huh? Uh, so uh, because baby you kan Bukan baby senior you kan Bukan baby supervisor kan uh, So you kena decide Why, when, how, a bit uh, Boleh lah masukkan how, macam mana How does COVID-19 impact oh, Boleh juga Tapi boleh, boleh buat uh, uh, Sebab itu boleh jadi rentetan daripada what Daripada how, uh, daripada where tadi tu uh, Tapi yang jarang when lah When tu bila you bagi satu um, time frame Uh, between hmm. 20, uh, 1980 to 2020. Uh. Boleh buat. tu contohnya especially orang yang nak buat modelling, Yang nak tengok impact of interest rate on mortgage for instance hmm. kan. Uh, boleh, boleh. In 20 years time, in 30 Dia years lebih time, lebih time, boleh. Lebih-lebih kepada uh. economic punya factor lah, kepada yeah. sesuatu. Betul, boleh. Tak ada masalah. Uh, so, um, ini guide sajalah. Eh? Yang ada where, who, why, when, how, ialah scope yang you boleh kecik, you boleh read narrow. You jadi you bermain dengan salah when ni you bermain dengan time series punya data betul ha uh, tu swizer akan boleh apa um, advise you uh, bawah ni merah lagi no affordable housing please janganlah tolong <laughs> tolong selalu sangat dah 10 orang every year mesti ada 5 orang benda sama je so boring I pun tak tahu kenapa dia nak buat affordable housing tak payahlah ah huh? tak payah sebab orang kat luar pun dah ramai buat dia pun tak nak tahu pasal you punya thesis affordable housing ni tak bantu you tau ha, tak bantu you housing overhang boleh tetapi tolong tolong some study saja you sebab dia besar tau ah ha, housing overhang ini is a big topic yang ai takut dekat degree level tak terbuat you ha, tak, tak siap mampu. ataupun tak mampu ha, so big tau so you have to reduce reduce you punya Um, you punya, you punya topik, sorry, you punya um, narrow, narrow diameter scope. I want to show you. Lastly, sebelum kita pergi, Kan ada kata kan kita mesti makan mazuznya. Um, I nak tunjuk you, this is your senior punya. Uh, kenapa ni sebenarnya tak nak tunjuk pun tak, nama dia? Sekejap. Uh, tadi dah blanko. Okay, ah, yang merah ni tak nak tengok lagi dah tajuk macam ni sebab macam biasa je lah, housing for the housing purchasing decision Okay, yang uh, contoh um, yang baru sorry yang yang uh, ni kan nampak ni interface interaction in smart building kan macam something exciting something yang you rasa you punya boss kat luar pun tak tahu nanti kerja orang, orang tu umur 50 tahun dah dia tak akan tahu benda-benda ni okey interface interaction kan something new tau something exciting Okay, outsourcing, yes. Boleh juga. Outsourcing is quite okay jugalah. Sebab dia relevant dengan sekarang ni. Okay, value perspective. Ah, no, no, this is quite new. Sebab strata skim baru. Ni law. Ah, new law ni. Ah, so, dia buat tajuk ini. Bagus. New kan? Uh, rental value trend, mega project, sunny asset, uh, ah? new developments. Kepada apa? Kepada Malaysian economy. Ah, nampak kan? Dia punya tajuk situ. Public perception on brownfield ni pun bosan tanya. Understanding public perception, walkability, okay. TOD is something new kan? Ah, uh, TOD ni. Nanti belajar ada Dr. Zafira. Impact COVID-19, student renters, bagus, good. Sebab dia uh, apa uh, relevant, uh, dia current topic COVID-19. Ini pun COVID-19, resident perspective towards maintenance management, serata, good. Okay. Uh, ni tadi, if you look at my formula just now, impact of what? Of COVID-19 on what? Residential strata building. Who? Resident. Uh, ha, ini kepada siapa? Kepada resident. so dia ada cukup ingredient dia. Then I don't want to see something. Ni pun nama alamat kesiannya. New. Takpelah nama keluar. Alah, takpelah. You kenal sini ni. Tapi topik lah. Bukan kata I tak suka dia. I tak suka thesis tajuk ni. Huh? Ha? Affordability tak mau lagi dah. Selalu dengar bosan millennials buy to let market ni baru kan? Uh, rent to own. Okay. Buy to eh no, buy to let is opposite rent to own. So it's quite new. Buy to let beli untuk sewa. Critical success factors urban development, SME, COVID-19, COVID-19 nampak? Multi-generational workforce, corporate real estate ni pun bagus. This very new. I tak pernah dengar. Multi-generational -gener, multi -generational workforce maknanya satu office you ada you punya gen Z, lepas tu you ada gen Y, gen X dalam corporate real estate. Cantik tajuk dia. Uh, impacts of higher learning kan, uh, acceptance, tiny small residential space. Ini quite new. Micro housing kan, baru konsep kan. Uh, something macam mana dia tahu tajuk ni? Sebab orang ini membaca. Sebab orang ini aware. Okay, uh, tu you perlu buat sedikit lah homework. Wasan, tak takpelah Wasan buat macam besar Kan dia kata bosan. Wasan uh, pun bosan. Ah nanti ada kawan ni beritahu kat Wasan tak apalah orang asli ah ni cantik pure play reads kan anisezo anda you keza ah cantik kan pure play reads something very new tak pernah dengar staple reads pun tak ada dah new sangat pun staple reads dah lama dah ah uh, real estate student industrial training ini macam bosan tapi menarik tau tajuk dia ah sebab kita nak tahu kan dia curious okay decision making, outsourcing, real estate house buyer ni bosan lah. I tak suka lah mana-mana ni. Ini selalu sangat lah. I nak merahkan dia lah. Ah, ha, bosan, bosan, bosan. Boring, boring. Uh, factors, determining shoppers preference. Ah, uh, ni good. Uh, ini ni pun mm, actually selalu orang buat. Uh, prima pun bosan. Tapi where? Nampak tak where dia di mana? Perak. Uh, dia dah specify lah. Green office building. Okay. Street art. Ini pun baru ini bersama lah. Sorry to say lah orang ini a um, idea cantik. Execution dia kurang sikit lah. Dia under me ya. Idea cantik. I suka tajuk dia. Sebab lain lah pada orang lain. Uh, study on retail space during covid-19, apparel industry kan? Ah uh, different kan? Covid-19 on clothing, finance, market affordability, peer to peer ni pun cantik. P2P accommodation issues. Impact of disruptive technology p to oh, p ni pun mesti under zone. Uh, Sezul. Okay, there's student. Okay, ni pun cantik. Okay, see? So, um, these are the kind of topic, uh, of titles, huh? bukan topic, of titles yang you boleh generate later on. Tetapi you boleh tengok lah uh, dia punya topik tadi tu. On what? Mostly on COVID-19, which I feel sangat relevant dengan keadaan sekarang. So, uh, that's all from me. Um, ada soalan apa ke? Boleh kita bersurai? We can go now how many of you are uh, of us today. okay any question biasa Cimana? ah biasa sebelum you boleh jumpa mana-mana lecturer ke apa ke you need to do your background reading dulu kalau you bagi oh. background reading nanti masalah yeah uh, so i think um, that's all lah from us i said i don't want to take too hmm. much time i ada I orang chat ke ada orang tanya apa ni oh nombor 1 betul lah syirah ah huh? um, hmm. now boleh tak um, jawab di chat sekarang if you feel that you uh, that I should do uh, bright bright tu apa yang kita buat hari ni lah uh, enhancement punya program on punctuation saja punctuation kalau kalau ada orang nak I buat baru I nak buat sebab I don't want to shock sendiri padahalnya you all dah dah tahu macam mana buat punctuation can you answer in the chat the writing tu punctuation ialah tanda bacaan you rasa macam mana tu senang tapi remember nanti you kena masukkan referencing ada orang tak tahu nak letak bracket di mana depan ke belakang ke boleh sikit-sikit dia kata sikit-sikit boleh kalau I buat video je pun tak apa tak perlu ada session kan tak apalah I buat lah, nanti I upload uh, dekat YouTube ke mana-mana alamak rajinnya Dr. puas but um, penting pentinglah ya? learn how to write dari sekarang you kena biasakan request oh boleh Daisy kata nak request word format uh, I think that's that's even uh, apa nama tu more helpful lah uh buat format I buat sekali dengan punctuation Okay I buat dua tu nanti I buat uh, Guys from from uh, your seniors punya mistake lah Kalau you tengok most of your senior punya mistake Kenapa come out dengan banyak sangat housing semua Selalu ni kadang bila-bila masa boleh ke campus hari tu Dia orang pergi uh, geledah disertasi yang kita letak dekat studio So oh. some of you, you think you are smart Kadang-kadang dalam disertasi dekat studio tu ada CD tau dalam hmm. bentuk soft copy so dia just ambil nanti bila kita run turnitin kantoi ah ya yeah. kita lupa you nak cakap similarity index dia similarity index dia sangat tinggi so kantoi so kalau untuk your destination if I'm if i'm not mistaken maximum 30% 3-0. whatever more than 30 you have to amend you have to redo balik kita tak betul. terima betul betul macam baru ni ada kan case uh, bila segani masuk run through turnitin sangat tinggi pelajar tu diminta untuk buat balik untuk adjust balik. Tadi tadi pesan je we allow. Okay. tolonglah. I mean this um, this station jangan ingat extra work yang you oh macam mana nak shortcut, macam mana nak shortcut. No, you gunakan ini untuk for, untuk your development. Faham tak? your uh, academic development, your self-development Lagi satu development. yang critical is referencing you must use APA, APA stand for American Psychological Association punya referencing, you okay. pergi google banyak universiti yang keluarkan guide very detail kalau you ambil daripada dari website tanpa author macam mana nak quote daripada hmm. edited uh, textbook, edited chapter dia ada cara-cara dia macam mana nak buat referencing tu kalau saya tak silap semua ni, first, you all dah belajar masa first year Kan? Masa uh, library punya course tu kalau tak silap saya Sebenarnya dah belajar semua tapi maybe lah, Ah uh, yes Siti Nur no, Ainul, maybe about. lah first year no, blur kan uh, Sebab first baru masuk UM The tujuan, uh, the reason why um, uh, Library buat library course masa first year first sem tu is because Dia nak siapkan you for future, in, uh, your future time in UM dia nak suruh you gunakan dalam your assignment, dalam your essay, dalam your thesis tapi uh, bila dia dah habis kelas library tu dia pun dah lupa apa dia belajar. Jadi kalau I boleh share sekejap tengok yang yeah, on on reference ni just nak nak bagi boleh dia boleh. some idea je. Boleh boleh, please share screen. Ya ya. Eh. Ah ini nampak tak? Ke tak nampak yang yang I share ni? Nampak. Seven dah sekarang eh. Ha. So yang yang ini yang ini adalah yang dikeluarkan oleh uh, universiti di New Zealand. Dia very detail punya referencing dia punya guide ini. Hmm. Ha. Uh, so you yeah. boleh tengok lah bila you buat dissertation nanti because referencing ni one one of the element yang kita uh, take into consideration when we mark your dissertation. Betul. Kalau you tak buat dia properly List of reference kat ujung Lepas tu you should be familiar With apa beza list of references Dengan list of bibliographies Dia ada beza dia References ni hanya Bahan yang you guna Dan you refer Dalam hmm. your dissertation Bibliography hmm. ni anything that you read In order to produce your report You boleh list under That's why you kena berhati-hati Sama ada you punya heading tu List of references Ataupun list of bibliographies setengah supervisor dia sangat rajin dia pergi tengok kalau you letak list of reference sebenarnya you guna bibliography tapi you letak list of reference dia akan check. Yang ini ada tak appear dalam teks Yang ini uh. ada tak? Yang ini hmm. ada tak? Ha, itu beza dia. You kena kena hati-hati. Kita perlukan list list of references sahaja. Kita tak buat bibliography. Ha? Uh. Kita punya kita punya practice lah. That's why. Uh. That's why my dears I nasihatkan familiarize yourself dengan end note. Sebab EndNote tu boleh susun untuk you at the yeah. end sebagai list of references. You tak perlu nak pening yeah. lagi dah. Yang Sezo cakap tadi kan, yang APA semua tu. Itu semua EndNote boleh buatkan untuk you. Format apa yang betul, macam mana nak letak nama authors. Huh? Sama ada nak letak at all ataupun semua nama kan. Benda-benda macam tu kan. Yeah. Sometimes kita tak tahu. And sometimes what yes. Not sometimes kita pun tak aware. Oh ada beza ke nak letak semua nama author ataupun tak. Imagine kalau satu Uh, buku ataupun satu uh, jurnal paper ada sepuluh author takkan hmm. nak listkan sepuluh nama baru tahun tak perlu kan pasal dia penting kalau you refer daripada blog you refer daripada YouTube punya social dia ada cara tersendiri cara. macam mana you nak nak quote dia macam mana you nak apa dia betul endnote tu pun as I said dalam YouTube ada banyak eh, videos yang you boleh belajar Just tak perlulah kita buat break kat sini but nowadays if you go YouTube memang banyak lah boleh tolong you banyak tools yang boleh bantu ah ha? even how to find research topic semalam mm. I baru tengok tapi careful as I said you janganlah klik orang-orang yang tah mana-mana yang daripada Gujarat ke daripada uh, mana kan uh, daripada Papua New Guinea ke pilih lah you be sources pilih universiti tengok oh ini University of Oxford ada Oxford punya uh, mm. student learning center oh bagus ni ataupun mana-mana universiti ha yang... Kalau yang macam APA referencing kan, you pergi dekat Google Scholar, you type saja APA referencing guideline. Harvard Uni ada keluarkan guideline, Oxford ada keluarkan guideline, Melbourne Uni ada. Tapi dia semua berasaskan apa yang saya tunjuk tadi tu, yang yang apa yang APA keluarkan tu. Betul. Um, tan, uh, dia dia tanya, tan tanya. Uh, apa doktor yang reference itu mempengaruhi similarities kami ke tak? Tak, So reference tak sebenarnya yeah. yang mempengaruhi similarity tu kalau you copy paste. Kalau Ada you copy bulat-bulat daripada reference tu. Ah uh, yang verbatim yang you terus masuk you tak paraphrase, you tak betulkan, you tak organise balik, you tak cerita balik using your own words. Itu akan ditangkap oleh Turnitin, dikira benda tu sebagai similarity dipanggil EDM the, the day, dia akan kumpulkan semua similar, similarity tu dia akan jadikan satu index. Tapi kalau you berbalik kepada konsep structured literature review, sepatutnya you shouldn't copy directly daripada your your reference tu. Yeah. Structured literature review ni biasanya apa yang nak nak selamat you baca artikel tu, you dapat idea tentang sesuatu. So bila you nak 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 explain dalam your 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 dissertation, you janganlah tiru ayat dia bulat bulat. Maybe you can re-explain in your own words. Tapi the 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 original idea tu datang daripada artikel articles tu. Betul. Dia I setuju tu. Tu. I tu. Sometimes gini, sometimes juga dia kata, oh, I copy paste because I'm not confident with my English. I takut maknanya lalu, no lah. Dah third year kan? Third year. Sepatutnya you have already the, apa, the, the skills. Eh, ha? Nah? Um, saya ada batch mana dulu, saya sepuluh lima orang. Daripada lima orang tu, tiga orang. Dia orang spend some money. Dia upah kawan-kawan yang buat oh. tassel dekat education tu to proofread dia punya dissertation. At least yang hmm. sekarang ni yang paling pentingnya yang orang kata basic grammatically error. Jangan ada basic yang sangat ketara. Uh, was, were, is, are. Uh, hmm. Kalau yang itu ketara sangat, memang you hancus lah. Ya, betul. Itu dia panggil basic gra grammatically hmm. error. Kalau yang itu banyak sangat orang nampak, memang orang tahu you ni dari kampung mana, ni langsung tak nak consider benda tu sebab nanti bila pergi kepada five chapters tu chapter 1 normally kita buat dalam present tense sebab yeah. kita nak report tau bila yeah. dah sampai ke chapter 3 aja, itu dah jadi past tense sebab past kita tense. nak report yeah. apa yang dah buat yeah. ha, so itu yang penting you tahu sekarang the basic saja the past tense present tense Lupakan yang itu pun you uh, boleh tengok kat internet you type saja uh, uh, introduction should be past or present tense dia dah bagi tahu chapter yeah. mana yang past tense chapter mana yang boleh mix past and present tense semua Betul. di hujung jari sebenarnya. Betul. Tapi um, uh, sometimes students punya uh, justification kenapa dia tak produce satu uh, thesis yang elok sebab dia kata banyak kerja. Too much work. Sebab, sebab itulah hari ni I beritahu you, sem 1 you are relatively free compared to sem 2. Okay? Saya, saya selalu cakap ha. kat budak, mak you nak masak untuk you pun banyak kerja kena kupas bawang, kupas bawang putih mata, keluar berair kanan, terpotong jari, luka. Ini kan you nak buat your dissertation. Mesti banyak kerja punya. Mesti banyak kerjanya. Ha. Tapi make it, make sure lah kalau dah put in the effort, something yang you boleh proud of, yang boleh tolong ha. you. Kemudian, kalau you buat topia, you ha. minat, you enjoy buat, you tak rasa terbeban dengan benda tu. Passion. Ha, ini VC selalu cakap, masa ada passion. Kalau ada passion, semua kerja tu tak rasa macam kerja. Ha, it, it's our hobby ha, ha, Macam, macam kita orang hari ni buat kan Sebagai satu patient Saja-saja buang masa dengan you all Share apa yang patut share ha, Dah satu jam setengah dah Sepatutnya ha. jangan satu jam je Okay Hopefully The point is Daripada hari ini ialah Untuk dissertation Untuk thesis ni You have to work Consistently Tak boleh last minute eh, Sebab Sebelum ni boleh buat last minute Sebab group work Or kawan buat lah Ini kerja sendiri Sendiri mak Sendiri ayah Baby tu ialah baby you Okay. so daripada awal dah kena plan masa depan baby nak masuk universiti ke ke setakat tadika je kan kata <laughs> baby you mati tak sempat hidup pun tak bolehlah you are the parent ha, nanti you betul-betul plan melalui research proposal satu masa depan baby yang cerah yang boleh dapatkan UA supaya boleh push up your CGPA yang sebelum ni 3.5 pun boleh naik sampai dekan i tell you boleh ha Uh, bukti di depan mata ada student uh, yang berjaya daripada biasa, -biasa saja menjadi dekan menjadi dekan mendapat dekan okey dean's list can can be done can ya, be done kejayaan yang akan datang kalau you berusaha walaupun your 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 pass CGPA CGPA uh, GPA CGPA tak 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 bagus tapi pada semester tertentu kalau benda yang you buat tu you minat Lepas tu dia punya kredit pun tinggi, you boleh dapat A eh, ni, you boleh dapat ni keradikan. 3.7 bukan susah pun. Tak boleh tanya Desi. Desi dapat four flat relax je, ya, senyum je. Ya. Desi siap masak dekat rumah. Betul Desi? Mak dia masak kotak dia. Tahu Desi ni tak pernah masak dekat rumah. That's why dapat four flat. Haa, <laughs> orang lain kena tolong mak masak. Kan? Dia kat rumah relax je. Okay, anyway. Itulah point I. Dan untuk buat thesis ni, you perlukan skills tau. You perlu siapkan diri. Jangan, ah, betul. Walaupun dengar macam Dr. Hazni menakut-nakut kan, you, masih mesti tahu how to write. Because at the end of the day, your thesis itu adalah the conveyance of your idea, your effort, dia dalam bentuk tulisan. Kalau you dah buat kerja yang, yang cantik pun, tapi you tak berjaya convey effort you, you punya result dengan dengan baik, macam sia-sia, uh, bukan sia-sia, macam uh, tak berbaloi lah you punya effort dan you punya time tu dengan final result kan. So it's worth it untuk persiapkan diri you sekarang, untuk belajar lah sikit-sikit apa grammar, apa tu past tense, apa tu present tense. Uh, untuk belajar balik buka balik, end note tu apa, refresh. Kalau tak familiar sekarang hari ni pergi at least downloadkan endnote tu cuba-cuba. Cuba-cuba ha, yang basic dia. Sepatutnya kalau macam basic grammar, macam punctuation yang words punya basic function tu pun boleh tolong betulkan kalau you gunakan. Betul. Kalau dia alert lah benda yang riga-riga. Ah, cuma ada acu, benda benda you kau tak terus. benda tu saja. Kalau you pergi you pergi yang dekat apa ni tu yang ada grammar and apa dia yang is our was yang sikit-sikit basic-basic tu dia boleh tolong betulkan. ah. Okay tu je lah kita nak bebel. Kita rasa ah. macam because it's your own work you boleh determine the the outcome. Ah, So that's why you are here today. Untuk reinforce balik bahawa thesis ni boleh tolong you dan you mesti put in the effort, required effort ha, untuk dapatkan result yang setimpal. Okay, that's my conclusion for today. Sezol, ada apa-apa lagi? Tak ada. Dah put? banyak sangat cakap dah. <laughs> kan, aku yang tegak. Okay, I think that's all from me.